Alright, selamat malam warga GGB. Terima kasih kerana sudi menyokong kami sehingga hari ini. Dan terima kasih juga kerana melebihi 20 like. Okay, tanpa buang masa, GGB nak introduce kat korang mood terbaru GGB. Diberi nama timbangan Nora Danish. Iaitu V5 Hybrid Full Mechanical. See. Compact mode, sangat complicated cara pembuatannya. Hybrid system, pin tank, terus touch battery, full brass button, Cooper spring, okay, battery 18650, okay, boleh dimuatkan dengan universal tanks seperti Cobra, Mini DA, Cyclone, Era dan tank seadanya yang boleh dimuatkan antara ruang button dan juga tank, okay. Ini Cobra tank single mesh. Alright, jom kita tengok performanya. Flavor Vaporite Butter Vanilla. Alright, V5 Double Main Full Mechanical Hybrid boleh dapatkan untuk pre-order series buyer. Kita akan masuk dalam senarai top 5 dan lebih daripada 5 pun boleh, tak ada masalah. Sebab certain part very complicated untuk pemasangannya. Okay, dapatkan segera Double Main V5 Hybrid Full Mechanical. Alright, bye-bye.